Mev? Zar, what's that? Kiss-a-lash! Maless? It's a Mib! Sabib! Shustakov! Diblev! Bartubi! Wanikov! Tauslovet! Slavinich! Engel! Zwenga! Shemzemi Doe! Ribby Dwibs! Ubi Rex! But Glang! Karibigan! Jabul Katu! Tevwebi! Zakaz! Jibweb! Jibba! Balamade! Blekta! Kadev! Kubarav! Sahabi! Yamzabul D! Sabula! Flubturga! Dagopti! Meskava! Gerba! Igwan! Lasiba Dig! Lazo! Wasa Fasa Kizabi!